Dugong. Dugong ialah seekor haiwan mamalia laut herbivore yang hidup di dalam air. Haiwan ini pernah disalahanggap sebagai ikan duyung oleh klasi kapal yang menemuinya buat pertama kali suatu ketika dahulu. Dugong mempunyai bentuk fizikal dan ciri-ciri yang hampir sama seperti saudaranya, manatees. Kedua-dua haiwan ini juga dikenali sebagai lembu laut dan tergolong di dalam keluarga Sirenia. Terdapat 5 spesies haiwan di dalam keluarga Sirenia, iaitu West Indian manatee, Amazonian manatee, West African manatee, Stella sea cow dan dugong. Di antara 5 haiwan tersebut, Stella sea cow telah pupus sejak tahun 1768. Anggaran berat haiwan di dalam keluarga Sirenia ialah sekitar 1,500 kg dan panjang di antara 2 hingga ke 4 meter. Stella sea cow ialah haiwan terbesar di dalam keluarga Sirenia. Haiwan ini boleh mencapai berat 5 hingga ke 10 tan dan panjangnya 10 meter. Dugong pupus di China. Pada Ogos 2022, dugong telah diisytiharkan pupus di China selepas penyelidikan baru tidak menemui sebarang rekod atau bukti bahawa dugong wujud di negara itu sejak tahun 2008. Hasil dari kajian saintis pemuliharaan dari Persatuan Zoologi London, ZSL dan Akademi Sains China mendapati bilangan mamalia laut itu merosot di China dari tahun 1970-an hingga ke tahun 2008. Dugong di Malaysia. Dugong telah ditemui buat pertama kalinya di Malaysia pada lewat 1960. Pada tahun 2016, satu laporan berita menyatakan anggaran dugong yang terdapat di perairan Malaysia hanya tinggal kira-kira 100 ekor. Berdasarkan sumber Jabatan Perikanan Malaysia, perairan Johor mempunyai antara 40 hingga ke 50 ekor dugong, manakala 20 hingga ke 30 ekor dugong di perairan Sabah dan Sarawak. Menurut Meriket, taburan dugong paling padat adalah di Pulau Sibu dan Pulau Tinggi yang terletak di timur perairan Mesing. Antara faktor yang menyumbang kepada penurunan populasi hidupan laut ini adalah akibat tersangkut di dalam pukat selain pencemaran laut dan kemusnahan habitatnya. Apabila pukat diturunkan sehingga ke dasar laut, khususnya di kawasan yang mempunyai rumput laut, ianya boleh memusnahkan kawasan berkenaan. Terdapat juga kes di mana pukat yang diturunkan sehingga ke dasar telah memerangkap dugong yang sedang meragut rumput laut. Akibatnya, dugong akan lemas kerana haiwan ini perlu mendapatkan oksigen bagi setiap 5 ke 7 minit. Secara puratanya, seekor dugong perlu memakan kira-kira 40 kg rumput laut sehari. Oleh itu, adalah menjadi tanggungjawab semua untuk menjaga dan memelihara kawasan yang mempunyai rumput laut supaya haiwan ini tidak pupus di masa depan.